Salam sejahtera, kembali lagi di channel Arena Rakyat, tempat isu jadi bualan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, hari ini kita bongkar satu isu panas yang kini menjadi bualan rakyat di Malaysia, khususnya selepas rombakan kabinet terbaru Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saudara-saudari yang dihormati, perkara yang hendak kita bincangkan bukan sekadar nama-nama yang dilantik. Tetapi bagaimana keputusan itu mencetuskan sentimen besar dalam kalangan rakyat. Hadirin yang budiman, laporan yang dikeluarkan oleh Malaysia kini mendedahkan bahawa Setiausaha Agung Amno Asraf Wajdi Dusuki telah mengingatkan Perdana Menteri tentang reaksi rakyat selepas two appointments dalam kabinet baharu iaitu Hana Yeo sebagai Menteri Wilayah Persekutuan dan Lo Su Fui sebagai Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan. Kedua-duanya mereka ber berketurunan Cina. Rakan-rakan penonton yang menjadi fokus utama di sini ialah sentimen rakyat terhadap komposisi kaum dalam kabinet. Lebih-lebih lagi apabila ia melibatkan portfolio penting seperti wilayah persekutuan. Saudara-saudari sekalian, Asraf Wajdi menyoal kerajaan. Mengapa menteri dan timbalan menteri wilayah persekutuan dilantik dua orang berbangsa Cina? Dan beliau turut menekankan bahwa persoalan itu dilihat berlegar kuat di media sosial sejak pengumuman kabinet dibuat. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini bukan sekadar tentang nama. Tetapi mencerminkan keprihatinan segelintir rakyat tentang perwakilan kaum dan implikasi terhadap nasib kelompok tertentu, seperti Bumi Putra Bandar. Saudara-saudara yang dihormati, isu ini turut mencetuskan persoalan lain, seperti kemungkinan pilihan raya kerajaan tempatan diadakan, dan bagaimana kerajaan perlu menerangkan keputusan tersebut dengan jelas dan telus. Hadirin yang budiman, penganalisis politik mengatakan bahwa kabinet yang terdiri dari pelbagai latar belakang kaum dan parti sebenarnya boleh dilihat sebagai usaha merangkul kepelbagaian. Tetapi saudara-saudari, apabila rakyat memberi respon beremosi atau mempertikaikan keputusan seperti ini, kerjaan mesti menangani sentimen dengan bijaksana dan hormat terhadap pandangan rakyat. Rakan-rakan penonton, kita perlu bertanya, adakah isu ini mencerminkan ketidakpuasan terhadap dasar meritokrasi atau adakah ia sekadar retorik politik untuk meraih sokongan sendiri? Yang jelas, suara rakyat tidak boleh diabaikan. Apatah lagi dalam keadaan politik yang begitu dinamik dan sensitif hari ini. Hadirin yang budiman, dalam suasana politik semasa, keseimbangan antara representasi kaum, pengalaman barisan kabinet, dan persepsi rakyat terhadap kepimpinan adalah sangat penting. Oleh itu, apa pandangan Anda? Adakah pelantikan ini satu strategi yang tepat, atau perlu ada penjelasan lanjut dari pihak kerjaan? Dan jika Anda mau terus mengikuti isu-isu panas yang menjadi bulan rakyat. Jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih karena setia bersama. Arena rakyat, tempat isu jadi bualan.